Saya sampai memang tahap yang terlalu sakit. Saya menangis dekat husband saya, cakap tak tahan sangat. Terlalu sakit. Tak boleh nak duduk. Assalamualaikum. Nama saya Ainul Fazilah binti Muhammad Mustafa. Bersalin anak yang kedua merupakan pengalaman pertama saya bersalin secara normal. Sebab anak yang pertama saya bersalinkan dia secara teaser lah. Masa proses bersalin tu disebabkan mungkin bila 2 hari dah sakit lama. Jadi menyebabkan macam tak cukup tenaga lah kan, tak cukup tenaga, dan menyebabkan luka jahitan yang banyak. Balik daripada hospital, anak saya nombor 2 ni demam panas, suhu dalam lebih kurang dalam 38 macam tu lah. Tersahkan kuning dia tinggi. Sehari dalam 3 kali, 4 kali saya akan ulang alik daripada rumah ke hospital setiap hari untuk bekalkan susu ibu lah untuk anak saya. Jadi proses untuk saya berulang alik ke hospital setiap hari tu menyebabkan luka tu makin bertambah teruk. Sehingga suatu hari ni saya tak boleh nak berjalan langsung. Saya tak boleh nak berjalan, nak duduk pun tak boleh. Saya sampai memang tahap yang terlalu sakit. Saya menangis dekat husband saya, cakap tak tahan sangat. Terlalu sakit. Tak boleh nak duduk. Dan kemudian saya bertanyalah kepada kawan-kawan di Facebook, kawan-kawan yang rapat, okey tak kalau saya nak ambil Vivix? Dan alhamdulillah 3 hari luka tu betul-betul sembuh. Saya dah boleh, orang kata, berulang alik ke hospital. Orang kata jalan dengan baik, duduklah dengan baik. Dan boleh pakai seluar lagi. So saya rasa memang Vivix antara set berpantang yang penting sangat. Ibu-ibu berpantang sebab dia membantu luka kita ni cepat sangat sihat. Pulih semula. Perasaan lepas 3 hari tu dah sembuh kan. Dah boleh berjalan dengan kata baik. Rasa macam happy sangat. Rasa macam, tak tahu nak cakap lah. Bayangkanlah kita dalam keadaan yang sakit. Sakit sangat-sangat kan. Jadi bila sesuatu yang dapat membantu kita, rasa macam ya Allah, terima kasih Allah. Macam tak tahulah, tak boleh nak dicakapkan dengan kata-kata. Hanya orang yang mengalami kesakitan, jahitan, orang kata luka terbuka masa bersalin tu yang akan faham perasaan. Ada kawan-kawan yang mungkin sekarang tengah berpantang ataupun mungkin sedang hamil, nak orang kata apa, dalam proses nak menunggu hari-hari untuk bersalin kan. Memang saya sangat-sangat-sangat-sangat galakkan Vivix tu sebagai salah satu daripada one of the dalam set berpantang tu. Mesti ada Vivix. Bagi saya, Vivix tu king lah dalam set berpantang tu. Inilah cerita Shekli saya. Anda bagaimana?